Hai, assalamualaikum. Okey, pagi ni ngan nak menjawab pun ataupun nak respon pada soal pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan di IG Sinar ya. Okey, yang ini daripada Ino Zainon 80. Soalan dia, Angah memang pandai masak sejak umur berapa? Kalau tak silap saya, saya pandai masak dalam umur masa 9 tahun saya dah pandai masak dah. Okey, daripada Scorpio 28. Yang ini saya kenal ni, Scorpio 028 ni. Dia kata kenapa lepas ketawa nak diakhiri dengan mengilai? La ilaha illallah. Itu pun awak nak petikaikan saya ke? Itu cara saya ketawa, bukan saya buat-buat. Memang tak cara ketawa saya. Kalau cerita pun boleh reka, takkan ketawa tak reka. Tapi kalau awak tak suka, saya minta maaf banyaklah ya. Kita ni tak semua orang yang kita boleh nak bagikan mereka gembira, suka. Minta maaf banyak ya, Scorpio ya. Ashraf 4324. Bila nak putih? Tanya orang bila nak putih pula. Ini kan Allah dah bagi. Masa dijadikan saya tanah putih tu tak ada, tinggal ada tanah hitam aja. Okeylah tu. Alah macam dah ada putih sangat. Lan Azlan. Yang ni bagus. Soalan dia. Kenapa handsome? Rezeki Allah bagi. Zahim 12. Waduh, belakang ni. Okey. Macam duduk Melaka katanya. Duduk Melaka paling best lah. Kita semua tahu kan kat Melaka kan banyak tempat makan. So I memang foodie lah. Hunger foodie kan. So I suka sangat dekat Melaka tu. Memang best Melaka. Ni daripada AXSYXR. Macam nombor pelat lah. Angah tak nak buat YouTube channel ke? Inilah yang abang nak buat untuk 2021 ni. Pasal abang ada produk baru nak keluar. Tunggu eh.